apa khabar semua? Selamat bertemu kembali ke channel Cikgu Liu dan video kali ini adalah video PDPR Bahasa Melayu untuk tingkatan 4 iaitu membawa tema 10 dan juga merujuk kepada muka surat 138 hingga ke 139. Jadi PDPR ini akan dilakukan secara WhatsApp ataupun Google Meet. Jadi modul kurikulum boleh dilakukan secara luar talian ataupun dalam talian, itu bergantung kepada capaian internet dalam karangan pelajar ataupun anak murid kita. Mata pelajaran Bahasa Melayu tingkatan 4, cikgu akan kongsi ilmu iaitu dalam buku teks iaitu tema 10. Tajuk besar ialah pencinta bahasa dan kita laksanakan pada hari ini 3 hari bulan Julai dan masa yang diperuntukkan ialah 4 jam 30 minit waktu ialah 7.30 hingga ke 9.30 untuk waktu PDP diikuti dengan 9.30 hingga ke 10 ialah waktu rehat kemudian barulah sambung pada pukul 10 hingga ke 12. Okey, kita ada sesi tutorial. Okey, ini ialah modul yang cikgu akan gunakan. Seterusnya, berdasarkan DSKP Bahasa Melayu tingkatan 4, rujuk kepada SK iaitu Standard Kandungan 2.4 di mana anak murid dikehendaki membaca secara ekstensif berbagai bahan untuk mengukuhkan penguasaan bahasa dan meluaskan pengetahuan bagi pembangunan diri. Standard pelajaran iaitu 2.4.1 di mana anak murid dikehendaki membaca dan menghayati berbagai bahan fiksyen dan bukan fiksyen untuk meningkatkan penguasaan kosakata dalam berbagai bidang. Apa dimaksudkan dengan bahan fiksyen? Bahan fiksyen ialah merujuk kepada buku cerita. Okey, bukan fiksyen pula merujuk kepada buku ilmiah seperti buku teks kan, buku rujukan. Kosakata pula ialah perbendaharaan kata. Okey. Iaitu untuk Bahasa Melayu tingkatan 4 di kelas iaitu kelas yang cikgu ajar. Seterusnya kita lihat untuk standard pelajaran 5.2.4 di mana anak murid kena mengenal pasti dan menggunakan golongan kata tugas dengan betul mengikut konteks. Okey, jadi apakah objektif pelajaran hari ini? Pada akhir pembelajaran, murid dapat mempelajari kosakata Bahasa Melayu yang baharu. Nanti cikgu akan terangkan apa maksud kosakata, macam mana cari kosakata dalam bahan, okay, bahan bacaan. Nombor dua ialah murid dapat mengkategorikan kata prafasa yang terdapat dalam bahan. Sebelum itu, cikgu akan menerangkan, menjelaskan apa itu kata prafasa supaya anak murid tidak keliru dan boleh kategorikan kata prafasa seperti kata penguat, kata pemberi, kata nafi, kata arah. Okey, dalam bahan bacaan di muka surat 138 hingga ke 139. Dan akhir sekali, aktiviti yang lebih mencabar di mana anak murid kena tulis perenggan pendek dengan menggunakan perkataan kata prafasa. Okey. Baiklah, kita lihat selepas PDPR, kriteria pembelajaran ialah di mana murid dapat menghinaraikan 5 kosakata baharu selepas bacaan bahan dan boleh menerangkan maksud 5 kosakata berpandukan kamus dewan. Nombor 2, murid dapat mengkategorikan kata prafasa iaitu 2 contoh kata pemberi, 2 contoh kata nafi,
dan juga dua contoh kata arah dan lima contoh bagi kata penguat dan kata sendi nama. Dan akhir sekali, di mana murid boleh menulis satu perenggan pendek dengan prafasa, iaitu kata pemberi, nafi, penguat, sendi nama dan juga kata arah yang sudah dipelajari. Seterusnya kita lihat secara holistik ataupun layout, okay, yang ni di mana aktiviti-aktiviti yang kita nak laksanakan dalam PDPR, iaitu pertama, murid kena membaca petikan di buku teks rujuk muka surat 138 dan 139. Dua muka surat sahaja. Fokus dua muka surat sahaja. Okay. Kemudian ada sesi tutorial on call antara guru dan murid. Jadi murid diminta membaca bahan dengan teliti, menyenaraikan kosakata, lepas itu memberikan makna perkataan. Itu ialah tugas pertama. Senang sahaja, jangan bimbang. Kemudian murid diminta mengkategorikan kata prafasa yang terdapat dalam bahan. Ini ialah tugas kedua ataupun aktiviti yang kedua dalam PDPR. Kemudian seterusnya, murid boleh merujuk video rakaman cikgu untuk menerangkan kata tugas lah untuk menyiapkan tugasan anda. Dan akhirnya lah, boleh anak murid dikehendaki menulis perenggan pendek dengan menggunakan perkataan prafasa yang sudah dipelajari. Boleh menulis dalam buku ataupun kertas kajang A4. Okay, lepas itu murid menghantar latihan untuk diperiksa. Apa yang dimaksudkan dengan kosakata? Kosakata merujuk kepada kamus Dewan Edisi keempat, iaitu merupakan keseluruhan kata dalam sesuatu bahasa ataupun merupakan perbendaharaan kata baharu. Okey, jadi cikgu ambil contoh berita COVID di mana dalam perenggan pertama cikgu baca, iaitu Kuala Lumpur, Perhut Berhad menghentikan sementara operasi kilangnya di Johor untuk melaksanakan kerja sanitasi bagi membendung penyebaran COVID-19. Jadi perkataan sanitasi ini merupakan kosakata ataupun perbendaharaan kata baharu, sebab anda mungkin tak pernah jumpa perkataan tersebut ataupun anda tidak tahu maksud tersebut. Begitu juga dengan perenggan yang kedua, iaitu perkataan penangguhan merupakan kosakata dan juga operasi merupakan kosakata kalau anda tidak tahu maksud perkataan tersebut. Baiklah, cikgu bacakan perenggan yang pertama, melankoli, kata Xiao Hong apabila aku mencadangkan agar dia membaca sajak tulisanku. Xiao Hong, gadis dari Beijing. Dia datang ke Malaysia dalam rangka program pertukaran pelajar Xiao Hong penuntut Beijing Foreign Studies University. Dia mempelajari bahasa Melayu sebagai bahasa asing di universiti tersebut. 3 hari lagi, Xiao Hong akan menyertai pertandingan mendeklamasi sajak, iaitu salah satu acara dalam program pertukaran pelajar itu. Jadi dalam perangan ini, cikgu tidak ada jumpa kosakata macam barulah untuk kita. Jadi kita tengok perangan yang kedua. Ya, sajak ini melankolik. Nyukilan saya bukan piaget. Saya pasti sajak ini amat menarik jika dibaca dengan iringan muzik sentimental atau awak mahu membaca sajak bernada romantik, serius atau protes, katanya ku. Jadi dalam perenggan kedua ini, cikgu sudah ada jumpa kosakata iaitu romantik, serius atau protes. Jadi anak murid boleh catat kosakata romantik, serius ataupun protes. Begitu juga dengan perenggan-perenggan dan seterusnya. Okey, jadi perenggan yang seterusnya,
untuk carikan kosa kata. Okay. Untuk kata prafrasa. Kata prafrasa ialah sejumlah perkataan yang terletak di hadapan frasa. Apa frasa itu? Iaitu frasa contoh frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif. Jadi kata prafrasa ini dia ada fungsi tertentu, iaitu untuk mendukung tugas maksud, menguatkan maksud, menegaskan, okay? Menafikan, memberikan, menghentikan ataupun menunjukkan arah dan membilang. Jadi dalam kata prafrasa sebenarnya ada mengandungi 8 jenis, tetapi cikgu hanya senaraikan 5. Okay, iaitu pertama kata pemberi, nombor 2 kata penguat, 3 kata nafi dan juga kata sendi nama dan juga kata arah. Okay, kita pergi tengok lagi kata pemberi. Apa maksud kata pemberi? Kata pemberi ialah unsur yang menjadi pemberi hal atau perangkai antara subjek dengan frasa, iaitu frasa utama dalam praktikat. Jadi pemeliharaan itu dapat dilakukan melalui dua cara. Pertama iaitu secara persamaan ataupun ekuitif dengan penggunaan kata pemberi ialah. Jadi anak murid kena ingatlah, ini ialah kata pemberi menggunakan perkataan ialah. Contoh 1, pukat payung yang sesuai untuk sesetengah perairan daratan ialah yang berukuran 200 meter panjang, 20 meter dalam di bahagian tengahnya dan 3 dalam di kedua-dua hujungnya. Ini ialah contoh bagi kata pemberi jenis secara persamaan ataupun ekuitif. Nombor 2 iaitu secara huraian ataupun kualitatif, okay? Ada kualitatif dengan penggunaan kata pemberi adalah. Jadi contohnya ciri utama corak jarum tersebut yang terhasil melalui elektroforesis yang dapat dilihat pada medium gel adalah khusus bagi setiap spesies ikan. Okay, ini adalah secara huraian ataupun kualitatif. Seterusnya kita tengok kata penguat. Apa itu kata penguat? Kata penguat ialah perkataan yang mendahului ataupun mengikuti kata adjektif dan berfungsi menguatkan maksud yang terkandung dalam kata adjektif. Okey, terlebih dahulu kita analisis ayat ini. Pokok ialah kata nama, betul tak? Okey, kemudian ini rumah pun kata nama, tetapi tinggi ini adalah kata adjektif. Okey, jadi pokok itu di belakang rumahku terlalu tinggi. Jadi terlalu ini berfungsi sebagai kata penguat, okay? Kepada ni kata adjektif terlalu tinggi. Kalau cikgu kata pokok di belakang rumahku tinggi, okay, dia biasa sahaja kan. Kalau kita gunakan pokok di belakang rumahku terlalu, dia sudah menguatkan maksud ketinggian itu. Okey, begitu juga contoh nombor 2, lambat benar bas itu datang. Okey, benar ini sebagai kata penguat untuk menguatkan maksud bahawa iaitu lambat datang bas itu. Okey, kalau cikgu kata lambat bas itu datang, dia belum ada sifat kuat itu, maksud lambat itu. Okey. Dan kata nafi ada dua iaitu bukan dan tidak. Kita tengokkan yang pertama dulu, bukan. Kata nafi ialah perkataan yang menjadi unsur nafi bagi frasa predikat iaitu frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif dan frasa sendi nama. Ada dua bentuk kata nafi iaitu bukan dan tidak. Contohnya makanan itu bukan untuk Ratna tetapi untuk adiknya.
Okey, kata nafi tidak pula ialah unsur nafi bagi prosa kerja ataupun prosa adjektif. Tidak ini digunakan untuk nafi bagi ini prosa kerja dan prosa adjektif. Bapak tidak pergi ke sawah hari ini. Okey, dua, saya tidak akan datang lagi. Baiklah, kita tengok kata arah. Kata arah ialah sejumlah perkataan yang hadir sebelum fasa nama dan lazimnya sesudah kata sendi nama untuk menunjukkan hala atau jurusan. Contoh kata arah ialah seperti atas, bawah, antara, tepi, belakang dan hujung. Okey, kategori kata tugas. Baiklah, kita lihat latihan soalan satu iaitu senaraikan kosakata baharu yang anda pelajari kemudian cari makna perkataan tersebut. Okey. Okey, cikgu sudah bagi satu contoh. Senior iaitu maksudnya cenderung untuk mempersoalkan kebaikan orang, mempunyai perasaan yang sensitif dan sikap yang terhadap hal-hal yang diceritakan. Maka anda kena carilah kosakata dan berikan maksud. Okey. Seterusnya ialah seorang dua iaitu kategorikan kata prafasa yang terdapat dalam bahan. Okey, cikgu pun ada bagi contoh kata pemberi, kata nafi, kata penguat apa, kata sendi nama, kata arah. Okey, cikgu bawa anda untuk mencari. Okey, kata prafasa. Contohnya dalam perenggan ini anda jumpa ke, ada jumpa di, maka boleh dikategori sebagai prafasa sendi nama. Dan juga perkataan tidak, bukan, ada kategori apa? Tengok ini, kategori di mana, kata arah ke, kata sendi nama ke, kata penguat ke, kata nafi ke, kata pemberi ke. Okey, seterusnya ialah latihan yang ketiga iaitu tulis perenggan pendek dengan menggunakan perkataan tersebut ataupun kata prafasa dalam seorang dua. Okey, rumusannya, jadi lepas PDP haraplah anak murid itu betul-betul boleh menguasai kosakata, boleh kategorikan kata tugas dan juga boleh menulis perenggan pendek.